مرحبا يا ربي، مرحبا شهر الأنوار، مرحبا يا شفيع بالرحمة والأنوار. إنلاه بولان دي نانتي نانتي أولي سموا برندو نبي. أهلا وسهلا داري كامي، ربيع الأول يان دي بركاتي، ربيع الأول بولان برتوه، لاهيرنيا نبي بنوه بركه، دي أوتوسكان sebagai rahmah menyampai risalah penuh hikmah. Marhaban ya Rabbi, marhaban syahrul anwar, marhaban ya Syafi' birrahmah wal anwar. Kedatangannya sudah pasti kan menerangi alam ini. Wajiblah kita mensyukuri atas nikmat dari ilahi. Marhaban ya Rabbi, marhaban syahrul anwar, marhaban ya Syafi' بالرحمه والانوار. Apakah perihal orang beriman yang tak pernah syirikkan Tuhan, gembira menyambut hari kelahiran Nabi Muhammad Rasul pilihan. Kami mohon pada Ilahi agar sempurna iman di hati dengan berkat memuji Nabi selawat salam setiap hari. Marhaban ya Rabbi, marhaban syahrul anwar, marhaban ya Syafi' بالرحمه والانوار. Kurniakanlah dapat melihat wajah mulia Nabi Muhammad di dalam mimpi walau sesaat, agar rindu kami terubat. Kurniakanlah dapat melihat wajah mulia Nabi Muhammad di dalam mimpi walau sesaat, agar rindu kami terubat. Jejakkanlah kaki kami ke bumi berkah tanah suci, agar dapat ziarah Nabi beribadah di taman syurgawi. Marhaban ya Rabbi, marhaban syahrul anwar, marhaban ya Syafi' birrahmah wal anwar. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.